Empat salah faham tentang isu kenaikan harga diesel dan penjelasannya. Naik minyak, naik marah. Beginilah respon panas pelbagai pihak di media sosial apabila harga diesel dengan tiba-tiba diumumkan naik secara mengejut selepas pengumuman daripada Menteri Kewangan 2, Senator Dato' Amir Hamzah pada 9 Jun lalu. Ramai yang masih keliru dan merasakan tindakan kerajaan ini sangat membebankan rakyat. Hakikat yang sebenar ialah harga diesel ini tak naik. Sebaliknya, harga baru ini adalah harga sebenar diesel di Malaysia. Oleh itu, apakah salah faham apa yang berlaku di sebalik kenaikan harga diesel ini? Salah faham pertama, subsidi terhapus. Sebenarnya, subsidi tak dihapus. Sebaliknya, subsidi diesel diberikan bersasar. Apa yang berlaku sekarang ini dipanggil subsidi bersasar, di mana subsidi diesel ini terhad dan hanya akan diberikan kepada golongan yang benar-benar layak saja. Siapa pula yang layak dapatkan subsidi diesel ini? Mereka yang layak ialah golongan sektor pengangkutan dan logistik, golongan agri komoditi seperti nelayan, petani serta individu yang berpendapatan tahunan RM100,000 ke bawah. Seterusnya, salah faham yang kedua, kenaikan diesel memberi kesan kepada rakyat. Namun fakta sebenar, kenaikan diesel ini hanya akan memberi kesan kepada tiga golongan saja, iaitu golongan T20, warga asing dan penyeludup diesel. Ramai tak faham isu diesel bersubsidi dan bersasar ini untuk elak penyeludupan dan kerugian berbilion-bilion ringgit. Hal ini kerana menurut YB Senator Datuk Sri Amir Hamzah, ketirisan diesel subsidi terlalu banyak hinggakan kerajaan berbelanja sebanyak RM14.3 bilion semata-mata untuk menampung subsidi diesel pada tahun 2023. Kerajaan Malaysia tidak lagi mampu untuk terus kerugian berbilion ringgit akibat penyeludupan dan penyelewengan diesel yang berleluasa. Sedangkan wang itu lebih baik dibelanjakan bagi meningkatkan kualiti kehidupan rakyat dan membangunkan negara. Salah faham yang ketiga ialah idea kenaikan diesel ini adalah idea kerajaan di bawah PMX yang sengaja dilakukan untuk membebankan rakyat. Tapi tahukah anda, sejak zaman bekas Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak, Tan Sri Muhyiddin Yassin, Tun Mahathir Mohamad dan Datuk Seri Ismail Sabri lagi, mereka semua bersetuju perlu dilakukan subsidi bersasar. Namun, ia tidak dilaksanakan ketika di bawah pemerintahan masing-masing. Oleh itu, tidak adillah untuk kita menyalahkan kerajaan PMX semata-mata, sedangkan tindakan ini adalah untuk kebaikan rakyat Malaysia keseluruhannya. Manakala salah faham terakhir, kenapa secara tiba-tiba ditarik subsidi diesel ini? Hal ini adalah semata-mata untuk menghalang penyeludup diesel daripada menambah stok diesel secara mendadak melalui penyeludupan. Malah negara akan kehilangan RM1.25 juta disebabkan penyeludupan diesel yang berleluasa. Jadi pengumuman mendadak ini pasti akan menggagalkan penyeludup daripada bertindak demikian. Inilah strategi kerajaan untuk elak kerugian akibat penyeludupan. Oleh itu, tindakan kerajaan ini adalah untuk kebaikan rakyat semata-mata. Sebagai rakyat Malaysia, kita masih dapat menikmati subsidi diesel melalui penyasaran subsidi diesel di bawah program Budi Madani yang boleh dipohon melalui saluran yang ditetapkan. Saya Hidayah untuk Wilayahku. Salam Madani.